Jangan ada isap nak ketawa lah. Mau nak isap nak kedai makan. No. No, kena isap je jauh. Upok kalau upok 3 meter. Ingat upok, ingat 3 meter. Talitip, talitip, talitip. Talitip. Undang-undang sudah pun ada. Isap upok kenalah jaga. Kena jauh darilah meja. Kena ukur 3 meter. Kedai kopi kedailah makan. Dalam kampung dalamlah pekan. Tengok kiri tengoklah kanan. Takut lagi dia mai saman. John putih dan kelabu. Dalam kampung nombor satu. Tapi lah ni tak tak laku. Pasal ada operasi terlalu. Jaga-jaga lah ni bahaya. Jangan letak atas meja. Dalam poket kena rabak. Kena tangkap badan muka. Hisap rokok payah nak berhenti. Tak ada rokok tak sama bini. Ada isap sampai ke mati. Ada juga berhenti beli. Kami semua duduk di kampung. Isap pokok tembakau gulung. Lalu isap tembakau siung. Pala penino tak bingung. Lah, pokok di tangan tu Mana ada tak cucuk pun. Apa ni? Yang duk merasak tu apa dia? Yang duk merasak tu? Biasalah, Pak Ngah lupa. Lalu lepas makan, lepas minum, minta rokok. Haa, minta maaf lah Pak Ngah. Boleh juga kalau nak isap, ambil talitik. Hang rokok 3 meter selesai. Undang-undang sudah pun ada. Isap rokok kenalah jaga. Kena jauh darilah meja. Kena ukur 3 meter. Kedai kopi kedailah makan. Dalam kampung dalamlah pekan. Tengok kiri tengoklah kanan. Takut lagi dia mai saman. John putih dan kelabu. Dalam kampung nombor satu. Tapi lah ni dah tak laku. Pasal ada operasi lalu. Jaga-jaga lah ni bahaya. Jangan letak atas meja. Dalam paket kena rabak. Kena tangkap padan muka. Isap rokok payah nak berhenti. Tak ada rokok tak sama bini. Ada isap sampai ke mati. Ada juga berhenti beli. Kami semua duduk di kampung. Isap rokok tembakau gulung. Lalu isap tembakau siung. Pala penino tak bingung.